Да. Lagi dia punya ayam dia kurang ayam dia okay, mak nak bubuh lada sos ni, lada sos lada hitam, black pepper, black pepper tu suka mak ni panas. Sos cili sikit nak bagi dia rasa masam sikit. Yang ni sos tiram sikit. Sikit je. Chili flake ni, chili flake ni boleh bagi pedas sikit. Bebek ni bagi dia kering. Nak kering dah air dia. Jadi nak bubur kacang. Kacau sekejap je. Kita tak masak sangat pun tak apa kacau. Okay. Dah boleh tutup dah. Okay. Kacau sekejap lagi. Kambing
black pepper campur dengan kacang kacang panjang. Okey. Okey. Nampak eh? Ambil black pepper campur dengan kacang panjang. Okey. Sedap ni. Boleh cuba. Senang, semua bahan ada, senang. Okey dah.